Okay, assalamualaikum. Jumpa bertemu semula dalam rancangan Pod Ni Channel. Okay, hari ni Pod Ni AJ berada di kampung ya, di kampung Ulu Manah, kampung Telekung, Kuala Krai. Hari ni 19 bulan Disember 2022. Okay, kalau di Parlimen hari ini undi usul percaya kepada Perdana Menteri yang barulah, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Okay, jadi Pod Ni di kampung sekarang ni terperangkap lah pasal di banjir. Dah menghadapi banjir. Jadi ini ialah jalan satu-satunya jalan keluar daripada rumah kampung orang rumah Pod Ni lah di Kelantan ni, di Ulu Manah ni. Okey, jadi kalau kita tengok di depan tu, tu dalam sawit tu semua dah banjir. Jadi kalau kita ke depan sedikit, jalan-jalan ke depan sikit. Inilah jalan ada cabang satu nak pergi keluar ke kampung Telekung. Okey, dah banjir. Kita tengok, dah tak boleh jalan dah. Okey, sampai sini je lah. Ya, dah jadi laut. Pod Ni keluar ni pasal nak menyambut seseorang, iaitu kira sepupu isteri Pod Ni yang pergi ke hospital pada hari Jumaat itu. Masa tu tak banjir lagi. Jadi hari ni dia keluar hospital di Macang tu. Jadi dia nak balik dah tak boleh. Tak boleh lah, dah banjir kan. Nak balik ke rumah Pod Ni lah. Jadi kita akan tunggu dia naik sampan, naik fiber lah nanti daripada kampung Mia seberang tu kan, untuk menyeberang ni. Kalau tidak ni jalan ni, jalan kampung lah kan. Jadi dah tak boleh ni, Pod Ni akan tunggu di sini lah nanti, akan sambut ni. Dia akan datang dengan boat. Okey, satu lagi jalan kalau Pod Ni undur semula. Ni satu jalan nak ke kampung Telekung, balai polis Telekung tu kan. Kalau tuan-tuan lalu Kuala Krai ke Macang tu akan jumpalah kampung Telekung, ada balai polis. Ni satu jalan tadi. Okey, ini satu lagi jalan nak ke Keroh. Dia boleh dua jalan lah untuk ke Kuala Krai. Jalan ni pun tak boleh dilalui lagi. Dalam tu memang dah jadi laut lah. Pod Ni lupa bawa boat Pod Ni dan juga enjin boat Pod Ni. Pod Ni terlupa, malang sungguh lah. Kalau tidak, dah tentu Pod Ni akan pasang pukat dalam ni dengan boot Pod Ni tu. Ni jalan satu lagi nak ke Keroh. Jadi Pod Ni dah tinggal, semua tinggal. Padahal dah terfikir juga itu, tapi dah terlupa lah. Kalau tidak, ni kali pertama lah Pod Ni tengok macam ni. Pod Ni duduk dekat Bahau Negeri Sembilan tu, tak adalah jumpa macam ni kan. Tak pernah jumpa. Ni satu lagi jalan. Habis. Ni pun jalan dah tenggelam. Pergi sana tu. Ni dia keluar ke Keroh. Kampung Keroh, keluar ke balik ke jalan besar Kuala Krai Macang tu lah. Jadi dua jalan, dua-dua pun dah tenggelam. Inilah situasinya. Banjir kali ni Pod Ni jangkakan lagi akan jadi lebih teruk lagi lah, pasal hujan yang berterusan malam tadi sungguh lebat. Bukan macam 2014 tu. 2014 tu dia lebat pun berhenti-henti. Ini tak, direct daripada pukul berapa, pukul daripada malam tu sampai ke pagi ni, dia punya lebat tu, masya-Allah. Itu sajalah perkongsian Pod Ni. Jadi sebentar lagi sepupu Pod Ni tu akan sampai, Pod Ni akan view semula. Okey, stay tune on Pod Ni Channel.